Saya merayu, tolonglah sebarkan video saya ini. Saya bukan nak minta sedekah, demi Allah. Saya tak minta sedekah. Itulah sebuah video memaparkan, seorang wanita menangis setelah gagal dalam perniagaan yang dijalankan. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, wanita tersebut seolah-olah meminta netizen memberi sokongan agar beliau dapat bangkit semula kerana sedang menanggung pelbagai penyakit. Selepas viral video tersebut, maka sedikit demi sedikit rahsia mula terbongkar. Apabila wanita tersebut dikatakan sering menipu bakal pengantin dalam menyediakan perkhidmatan catering. Rata-rata netizen yang mengetahui kisah sebenar bukannya bersimpati, malah meluahkan rasa marah kepada wanita tersebut kerana sanggup menipu wang milik bakal pengantin. Hinggakan ada yang menganggap penyakit dan masalah yang dihadapi mungkin kifarah atas segala perbuatannya. Assalamualaikum. Saya Zurin Jundi. Saya buat video ni sebab saya dah tak tahu nak buat macam mana lagi. Saya dah usaha macam-macam cara untuk membayar hutang saya. Kejatuhan bisnes saya tahun 2017, saya diviralkan dan saya juga muflis. Saya mulai tahun tu saya cuba keluar daripada kehidupan saya yang betul-betul susah. Saya meniaga makanan dari 10 pack sampai ke 2000 pack. Saya belajar merata tempat. Saya belajar macam mana nak sukat makanan. Saya belajar pelbagai resepi rahsia. Saya cuba untuk keluar daripada bebanan hutang, tapi saya masih tak dapat selesaikan. Jadi saya hari ini, saya merayu, tolonglah sebarkan video saya ini. Saya bukan nak minta sedekah, demi Allah. Saya tak minta sedekah. Sepanjang 7 tahun saya mencuba pelbagai resepi, belajar pelbagai resepi. Saya bukukan ilmu saya. Buku dia bukan seperti ini, tapi saya print out untuk tunjuk contoh pada media sosial. Buku saya berbentuk e-book. Tujuan saya menjual buku ni adalah 100% untuk membayar hutang-hutang saya. Dan saya tak kisah, saya tak ada duit untuk rawatan saya. Saya tak kisah. Saya dah tak mampu nak bekerja sebab saya diserang strok dan saya ada penyakit kronik yang lain. Saya betul-betul merayu. Merayu serendah-rendah dirinya, tolonglah saya. Saya dah tak tahu macam mana lagi nak buat. Saya buang perasaan malu saya. Buku saya ni berharga RM20 sahaja. Tapi kalau ia terlalu mahal bagi anda semua, saya terima saja berapa yang korang nak bayar. Dan saya sedekahkan ilmu saya ni dengan seikhlas hati. Tolonglah saya benar-benar merayu. Tolonglah saya.